Kita guna win, kita guna win. Okey. Bersabar, bersabar. Tu bawah tu sana. Tu tu, ha tu. Okey, jangkuk dia. Hai. Bicara lebih sikit. Aku satu lagi dah sangkut dah ni. Dah tak boleh naik dah, nak kena tarik pakai wind dah ni. Aduh, macam mana ni? Ambil lagi. Aku nak telur dah dah tunggu. Tegang lu, tegang lu. Belakang ada dia, belakang. Belakang sembah, eh? Hei, belakang sini. Okey, go! Thank you.
Betul dijaga tapi. Jap, tunggu sekejap. Sana. Steer itu mungkin. Ah, lagi. Boleh lagi. Lepas sana. Jangan ada rencana lagi. Kenyuk lah. Boleh. Tengah belakang okey tak? Tengah belakang dia. Teruk.
Apa belakang kaya cepat? Steering. Tarik. Tangga balik. Ha? Stop betul.
Aero JCB ya. Tengok. Adakah dia berjaya melintas ini? Adakah dia sanggup? Ya, ini dia. Hello, Deman. Kata boleh kata. Kata. Ah.